And hi, this is my husband. Okay, apa lagi? Thank you Aziz for this. Apa lagi tadi? Oh, thank you Cik Yana pula. Yana Farida daripada Yanzi Cosmetic. Aiden, Arah, be careful, nanti jatuh. Bella, dengar lagi. Thank you, ya Allah, berteriak dia orang. Yang ni daripada Tanjung. Thank you Tanjung, ya Allah. Izmira Hamzah, terima kasih. Kalau sekolah. Kenapa lapar kamu bergaduh? Kita buat live ni. Hai Bella Aziz. Okay. Panorama aku. Okay. So dapat banyak. Alhamdulillah. Okay, lepas tu daripada Datin Amira. Oh my god, I really love this. Masya Allah. Tara, this is like casing dia and lipstick holder. Thank you. Thank you so much. Aduh, siapa? Oh, nak dengar nyanyi lagu? Sekejap, kita buka dulu hadiah, okay? Posting, is this available? Hey, ini buka hadiah, bukan saya menjual. Yalah, anak. Eh, sekejap, saya mau wave. Hai. Nyanyi lagi. Tapi sudah nyanyi di IG tadi. So, this big apa present? Eden, mami. Eden, mami tengah bercakap bah. Okay, this is from Nadia Nordin. Thank you so much Nadia besar. Dia bagi 3 hadiah. Kita buka. Macam banyak betul dia kasih. Better sediakan mami apa bah gunting, Eden? Thank you, Roseline. Ih, siapa yang meripik ni? Kat dalam ni boleh tak nak blok dia? Astaghfirullahalazim. La ilaha illallah. You disgusting. Dan bah kasih mami. Okay, kita dapat. Okay. Thank you, mami. Bye. Eh, Dan mau pergi mana? Nyanyi dulu lagu original Sabahan. Saya ini original Sabahan. Apa ni? I miss you too, Bella. Ada lagi hadiah, ada banyak. Tapi sebenarnya Bella sudah buka tadi, ada 5 sudah buka. Thank you, Azura. Nah, jadi tak bagi orang buka hadiah ni agaknya. Vanilla. Mana ada lagi ke komen Nelson tu? Kita dah block dia dah. Dengar wangi lagu apa? Dah, tadi dah nyanyi dulu kau. Dah post kat IG. Sehari berpuasa. Apanya? Zaza, hai Kak Zaza. Gatel. Ya Allah Tuhanku, ah. Patutlah berat dia kasih pergi, yuk. Disuruh masak nih. Tahu-tahu jana dia lama sudah bela nak masak. Bibir muncung. Wow. Berat. Wow, cantik. Nanti saya masak, Kak. Wow. Wow, cantik.
bila mau masak. Non-stick. Lama sudah bila mau beli periuk baru. Pam-pam tak si Nadia? Ah, thank you Nadia sebab awak dah bagi saya periuk dengan ni. Pan ni. Jadi tak apa, nanti saya nak masak. Ada-ada kita simpan di atas. Saya tengah buat IG live lah. Tak lah. Maka masak ikan masin campur lada putih, Babella. Can try. Okay, so kita pergi ke ada yang seterusnya. Okay, yang ni. Oh, this is from budak tadika. So aku tengok, thank you Iza. So aku tengok Bella. Thank you. Happy birthday Bella Sila. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you always. From budak tadika. Tapi dia bukan budak tadika. Thank you. Dia, I suka benda yang wangi-wangi. So yeah, thank you so much. This is so nice and cute. Okay, so I pergi ke next. This just now ni daripada Tanjung. Happy 29th birthday to you, Bella. May Allah bless you always and forever. Love you, babe. I love you too. Nampak kat Bella kat UATM. Oh, iya ke? Tegur tak? Aiden, buat apa situ? Ini dari siapa? Tiada pula dituliskan. Okay, next. Wow. Tiada nama juga. Pun Puff and Body Works. Hi, Erika. Thank you. Team March. Thank you, babe. Tapi dia dah nama-nama juga. Cuma... Wah, banyaknya dapat. Apa ni? Sekejap, eh. Tanya kau orang sekejap, eh. Tengok buat live sekejap, eh. Di belakang kereta tu, boleh buat naik. Rahim tapi, hello. Okay, now, I nak buka ni. Tahu dari siapa, tak ada nama. Dia bagi coklat. So... Ada coklat ke, Mami? Ada, tapi janganlah makan coklat nanti batuk. Oh, so cute. I rasa ni macam daripada Kak Putri. Thank you so much. Okay, next. Thank you, you masih setia. Tadi dah nyanyi dah. Okay, now I buka ni. So, bagi ni. Betul ada nama tu dalam. Hopefully ada. Oh, macam ada ni. Mawar Raf. Thank you, Mawar. Love you, Kak Long. Semoga Bella diberikan rezeki, kesihatan, kebahagiaan dan harta dunia akhirat. From Mawar Raf. InsyaAllah, amin ya Rabbal Alamin. Thank you so much. Thank you, thank you. Mana ada macam Azaza, bila nak kerjasama lagi? Rindu. This is my favorite. Boleh kau buka sekarang? Ya. Ha? Tahu-tahu je mahu. Ya. This is my favorite. Salam. Love, thank you. Mungkin L. Okay, nice. Tak boleh tutup pula. Okay, sudah. Tak apa, nanti ada okey juga. Dah tak nak. Hi, hello.
Okay, next. Pergi kepada. Yang ni tadi dah buka tau. Thank you so much. Dan pun dah buka. Pun dah buka juga. Buat-buatlah kat dia tadi. Pergi kepada next. Ini step senang. Ini tengok ada nama tu di atas kot. Sekejap kan. Ini. Wow, masya-Allah, thank you. Siapa bagi ni? Ini Mac lah, aku yang tak silap. Siapa? Thank you, ada bagi sejadah, masya-Allah. Terima kasih, tapi tak ada nama kat sini. Bell. Apa ni? What is this? Hadiah dari suami apa kak? Okay, nanti kita tunjuk. Ah, telekong. Aku tanya pasal warna hitam. Kita try telekong dia. Baru nak cari telekong warna hitam. Apa dalam? Oh. Dia ada lapisan dalam tu kan. Cantik lah. Gitu lah. Oh. Macam mana mana ini? Oh, ini di dalam kali? Taklah. Dalam. Gitu. Nanti ada duduk jalan, buka dulu. Takkan tak dulu. Thank you. Sekejap, Pak. Aduh! Aiden buat apa situ? Tapi dia diet sikit lah. Kita pakai begitu lah. Okay, nak bergosok, dapatlah. Dalam botol besar. Dalam mineral besar. Mudi sekarang. Tapi ni ada ininya. Dari siapa? Tiada nama. Apa ni? Oh, nice. Give me this. Love. Hand wash. This is hand wash and hand balm. Try this. Oh, tapi belum buka. Apa? Thank you. Dapat hand wash yang suka cuci tangan. Aiden ada kat belakang tu ke? Entahlah mimpiku. Tengah main apa? Oh, Wan, tolong pas. Sini, Wan. Tolong pas kan? Ambil. So, Wan. Kan awak buat apa? Dia stop ini semua tu. Okay, dan bila dapat apa? Oh, itu yang di tangan ni. Bila dapat ni. Thank you so much kepada Kak
Ada daripada Kamia. Masya Allah. Lepas tu dia dapat ni daripada Kak Lin. Thank you so much. Dapat. Tapi besar, terbesar sikit. Tapi Bella tetap hargai untuk hadiah ni. Thank you. Lepas tu, apa lagi lah? Dari siapa ni? Mari kita baca. Fatin. Is it Fatin? Thank you so much. Fatin, thank you. Buka ah? Atau apa ya? Siap kita mau buang sampah-sampah semua. Oh, Pavio lagi, thank you. Dia akan begitu. Hi, Sarah is Sati. Hello. Okay, the next. Happy birthday, Bella. Thank you. Kita buka dulu kad. Dear Bella, happiest birthday to you. Wishing you and your family the best in life. Semoga always more rezeki. Dan sihat selalu. Much love, Jasmine Suraya. Thank you, Jasmine. I love you. You're just so sweet. Oh, Kendall. Thank you. Bella baru buka adik Am tadi. Dia semua dengar ucapan Am tadi. Am is just being too sweet. Okay. So, next. Eh, kau terbuka. Eh. Hilang. Itu sana dia test. Wish you. Hello, hi. Eh, ada epit. Tanjung, tadi Bella dah buka dah Tanjung ni hadiah. Tanjung bagi banyak sangat makeup. Thank you so much. And I love your apa ucapan. Thank you. Eh, happy rindu korang. Korang tengah lepak eh. Untung lah. Okay. So, siapa ni ya? Dear my Bella, I wish you a very happy birthday. Lots of love from me to you. I love you. Is it pacara? Am kata tak payah nak bisik-bisik. Mama tak payah nak bisik sangat. Pancar. Okay, let's just... What is this? Borneo pearls. Yeah, I think this is from Patch. Thank you. Okay, so next... Next. Ah, I suka ada kad-kad ucapan. Macam korang just being macam sweet sangat macam tu. Alah, kenapa? Bella, iPad semua masih ram ni ke? My Chila Carnation. Okay. Mimi mana ni? Oh, ni ada Bella Aziz kat sini kejap eh. Dear Kak Bella, happy 29th birthday to you, dearest girl sister. I wish you nothing but the best that life could bring. Stay gorgeous, lovable, kind and strong as you are. You know, I will always be there when you need me. Semoga sentiasa di bawah lindungan dan rahmatnya. I love you, Kira. Itu dia punya Kira. This one. Thank you, adik. Mama, I want to keep all the card eh. Penting sangat.
I love all the apa wish card yang buang, nak simpan. Okay, this is from adik. Kuat betul bawa candle ni. Kuat betul. Okay, plus. Kita tak lepak dalam ni. Thank you. Alah, beberi lama dah lepas. Mana gunting tadi ya? Di belakang. Hari raya menjelma. Aku rasa sungguh gembira. Hai, thank you. Masuk. Nak nampak? Nak nampak? Masuk, okay. Yay, dapat telekong lagi. Alhamdulillah, banyak telekong saya ni. Thank you, adik. Wow, cantik je. Wow, wow, wow. Macam mana ni ya? Kita try yang ini pula. Tengok Amang ajarkan Mama. Eh, rindu korang tengah lepak ke? Tolong bungkuskan roti telur ke apa ke? Boleh? Boleh? Hai Kak Nana. Nak kerja dengan Kak Nana lagi. Barulah fun. Kan tidak stres. Kita kerja ketawa sejak. Okay, ini di mana kepala? Ini di bawah, ini kepala. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok, masih sebut mama-mama dah terbaik batuk dah. Kak Nana mana satu? Nana. Nana ke Nana lah. Thank you adik, I love this, thank you. Banyak telukong saya. Mau kirim apa-apa kah? Boleh lah adik. Mau air air sedap, air fresh orange. Sama apa-apa lah yang sedap. Saya nampak dalam ni ada Epi, ada Bella Aziz, ada Daulat, ada Aimi, my Chilla Carnation. Satu lah telukong ni. Love dia. Shop lah, doakan lagi. Okay, sekarang yang seterusnya Bella Aziz. Is this yours? I mean, ini dari Bella ke? Sebab Bella risau Bella cap shampoo. Kan? Betul lah kali kan? Betul? Okay? Nak baca ni dulu. Happy birthday. Atau tu, I suka sangat orang yang bagi I dengan kad sekali. Tak kisahlah kalau you tulis dekat kertas A4 ke. I tetap appreciate. So, I suka membaca. I pernah tulis... ini dari Nell. Oh, ini dari Nell? InsyaAllah. Okay, Kak Nana. I love you. Oh, so ni dari Nell. Yang Bella punya mana? Bella baca je lah ni, eh. To my strong girl, thank you for inspiring me to be strong. You're welcome. Alhamdulillah. Aku sempat bergambar di Stella Fest Sabah. Terima kasih. Okay. Tapi ni daripada Nell. Tapi kita buka je Nell ni, ya. Sibuk. Oh. I think Bella banyak sangat masa. Bulan puasa ni bolehlah baca. Alhamdulillah. Generation of Fragile. I suka buku macam ni. Masya Allah.
The truth hurts. When you don't want to listen, what is there to say? You ask how I am when you know I'm not okay. Itu kat saya. Tahu ini kat Bella, tapi ini bukan Nadia. Kan? You know more than you dare to admit to yourself. The only person you're hiding from is yourself. Thank you. Saya punya gift bag gold ribbon merah. Kejap. Bag gold. Eh, ada ngambil sih. Saya tengah buat live. Kak Bella bukan orang Kelantan, orang Sabah. Eh, ini dari siapa? Tidak pun kapnya ni. Oh, ni kali. Edan bising. Eh. Tiada ucapan. Saya tulislah sendiri. Tapi dari siapa ni? Dari siapa ni? Hadiah Bella Aziz tu yang back gold ada ribbon merah. Back gold? Edan, sayang. Dari siapa? Thank you. This is special. Thank you. Ini kan ada dia punya tu nama tu. Tiada. Ada tu. Tiada. Ini tapi kosong. Tak sempat tulis kali tapi. Okay, thank you for the gifts. Aku yang bagi supaya tadi yang ada nama. Yang ini Ida tau. Ida Kim Lady. Ini Ida Kim Lady. This is from Ida Pink Lady. Perfume lagi. Thank you. Aiden. Bella tak pernah buat teeth whitening or Vinny tak pernah buat. Tu adik Bella, Didi. This is from Bella. Kan? Betul tak Bella? Is this from you? Terima kasih. Suka benda yang wangi-wangi. Yay! Dapat shower gel. Macam nak mandi sekarang. Bukan. Bukan, sorry. Tapi tak ada nama kat sini sebab dia punya ribbon merah. Sorry. Okay, yang tu bukan dari Bella. Tapi, okay. Hadiah besar. Actually, yang paling besar yang bagi actually Alif. Tapi hadiah dia last lah nanti. Okay, next. Dari siapa? Kenapa nak... Kurang... Aiden? Ni dari kembar-kembi. Thank you. Pump perfume lagi. Yay. Thank you kembar-kembi. Masya Allah, banyak ada perfume I ni. Mana beli telekong? Telekong ni hadiah. Dah kahwin dah. Tahu mana dah dia. Saya sayang Kak Bella. Thank you. I love you too. Tapi ni pun tak tulis nama. Ya Allah, kenapa? Kenapa tak tulis nama? Apa pun saya appreciate saya sangat. Mungkin kalau awak tengah tengok ke. Powder blush.
Terima kasih. Yay, thank you so much. Salam Ramadan juga. Okay. Terima kasih. Pun tak ada nama juga. Bella appreciate sangat-sangat. Terima kasih. Saya yang menari dekat UiTM Lembu. Lembu. Sorry, Lendu. Thank you. Okay, next. Siapa bagi? Dia ada nama? Macam mana saya nak tahu siapa bagi? Kalau orang betul macam angkat tu. Terima kasih, cantiknya, masya Allah, cantik sangat. It's okay, Bella tidak buat di tangan, tapi Bella akan pakai di kaki. Ha. Dekat kaki buat. Ha? Tak cantik ke? Sayang. Dia pasti mau jatuh-jatuh. Mama tengok mah. Geram pula, dah muat. Mama pun dah muat. Okay. Siapa pun awak yang memberi ni cik kasih. Okay. Next. Tadi dia pergi Bella. Yuh, come ya. Terima kasih. Semua come ya, come ya, come ya. Okay, thank you. Ini sudah? Sudah? Saya belum? Dari siapa ni? Heda! Thank you, Heda! Ah, telekong lagi! Warna putih! Wow, Bella nak pakai lah! Oh, cantiknya. Masya Allah, thank you so much. Cantik sangat. Dapat telekong. I got like berapa? Four perfume. Mana ada Bella Aziz? Nanti Bella dekat. Oh, sana kali. Ada lagi. Ada sudah. Ya Allah, ada yang bagi ni. Air fryer. Sekejap Bella, nanti Bella cari. Ada tu, ada. Jangan marah-marah, jangan sedih-sedih. Mama cari. Okay. Ini dari Ustaz Syekh. Ustaz yang mengajar Bella mengaji. Wow, sejadah. Terima kasih.
cantik. Ada lagi kat sana. Bella Aziz punya tiada. Sudah kau buka dari awal tadi. Bella Aziz bagi apa? Bella takut Bella dah buka sebab kad dia ada, betul tak? Dia tak Bella, kita Bella bagi apa? Boleh, boleh. Okey. Ini dari siapa ni? Iman Choi, happy birthday kat Bella. Adik love you. Iman Choi, ini paling rare sekali ya. Dia koyak kotak dia tulis, tapi yang penting ada ucapan. Comel. Tolong screenshot ni hantar kat Iman Choi. Boleh? Dah. Korang hantar kat dia. Thank you Iman. Ya Allah, besar betul bagnya. Terima kasih. Wow. Thank you. Terima kasih. Fuh. Dah screenshot. Okay. Nanti Bella WhatsApp tau. Yang ini tiada sudah? Yang grey. Okay, siapa mau tengok hadiah terakhir? Siapa mau tengok hadiah daripada Alif? Kotak ini lebih besar daripada tuannya. Sekejap. Allah. Ya. Ya. Kini ada dari Ali. Mana kad? Oh, ada kad. Okay. So, kita tengok kad ucapan dia. Tulisan Ali. Cantik. To dear wifey, happiest 29th birthday to the strongest woman. I am blessed to have after my Umi. Too many more years, love, daddy. Thank you. Okay. So, ramai nak tengok Ali bagi hadiah apa kan? Okay, ni kita buka. Saya dah pasang ni. Tapi nak share dengan korang tau. Ha. Dia ada dekat ucapan lagi. Oh, dia bagi receipt sekali. Nak claim ke? Ni ada receipt dalam ni. Nak claim ke? Wow. Thank you. Thank you. Saya nak beritahu awak pergi tu. Tapi dia kata tak stop. Tak ada stok. Pergi Hermes. Pergi lah. Chanel lah. Tak lah. Saya bersyukur. Saya nak kasih awak. Thank you so much. Love for this handbag. Hadiah Bella. Bella rasa Bella dah buka. Sekejap. Siapa ada? Nell. Bella suka sangat buku Nell. Bella memang memerlukan buku-buku macam tu. Healing sangat. Thank you so much. Nanti Bella WhatsApp. Bella hadiah apa, okay? Thank you semua yang bagi perfume. Bella rasa Bella dapat 10 perfume. Wangi sangat. Okay lah. Thank you sebab temankan Bella buka hadiah. Ada yang Bella dah buka. Masa tu buat live kat TikTok. So Bella decide untuk buat live dekat IG lah. Sebab dekat IG ramai kawan-kawan.
Thank you so much yang tengok Bella Birthday ke hari ni. Bukan. Birthday Bella 15/3. Nanti Bella post. Bella dah ambil gambar juga dengan hadiah-hadiah tapi belum belum berkesempatan untuk post. Sehari berpuasa terasa sungguh dahaga. Waktu berjalan laju, tidak sabar ku menunggu. Nenek selalu berpesan, jangan mengikut nafsu. Jangan kita ikutkan, itu perangai hantu. Yeay. Okay, thank you so much yang tengok. Nanti insyaAllah ada kesempatan rezeki, kita buat live lagi. Take care, have a good night. And selamat berpuasa. Okay? Terima kasih, assalamualaikum. Bye.